Sama lemai serta merik tapi basah. Ngagai semua, aku Gary Munau dekat gulai ngau kita buat buletin ukas bagi ban. Kita terus ngagai si berita. Pengerai runding Raban Terabai Benua patut diperhatikan. Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Hui Yan Madah enti nunda perkaranya ukai semina dikemerat ke buat sidak ke endang bisik sakitnya dan megak patut diperhati buat Raban Terabai Benua. Emotional health and mental health issues, we should never underemphasize. It's a topic in which we had to start with our frontliners. And if you remember the COVID-19, it is extremely stressful for all our frontliners. And I want to thank all our frontliners, right, that once in 100 years we face a pandemic like that. And if, despite the most stressful time, we did the profession proud. We did extremely well, extraordinarily well for Sarawak. Thank you very much for the COVID-19 sacrifices. Ia berjakut munyinya maya berjadi ke seminar Counseling Sedunia 2022 ke diatur unit Psikologi Counseling Hospital Besar Sarawak HUS di Kuching Kenari 3. Berkawa ngau seminarnya tu ku ia tahu benda nyawup nampak pengelantang runding Baraban Terabai Menua. Ia ngaunya madah ke bak tahun 2021 Sarawak bak penduduk lumur 4 pemanduk mayuah isu berkawa pengerai runding. I was told that the mental Sarawak ranked 4th highest in terms of mental health issue, especially depression, and that's why this month and this event is extremely important for us to tackle all this. Berita udah tahu. Perintah Sarawak Benun Cakeh berjadi ke julur ati dekat medak genap genturung pendiau bisi air bersih manggai tahun 2030. Menteri Utiliti Ngau Telecommunication Sarawak, Datuk Julahi Narawi Madah, nakak suku kedua 2022, penyampau benua ke bisi air bersih ianya 83.7% alai 67.2% bak menua pesisir, ngau 99% bak kandang negeri. The Sarawak government has implemented various programs in order to achieve this goal, which include, as I mentioned earlier, the state water grid enhancement that addresses water stress areas while increasing water supply coverage, and of course, off-grid system whereby we use Sarawak Alternative Water Supply, in short SAWAS, program for inaccessible remote areas throughout Sarawak. Ya, madah munyinya maya berjadi ke pengerami nutup Borneo International Water and Waste Water Exhibition and Conference BWEC 2022 di Kuching kena hari tiga. Ya, megak madah tajak petapi ngau mayuah penangguh perintah Sarawak ndang berbenda dekat medak serata genturung menua bisi air bersih. Nambah ke jaku ya, Datuk Julahi madah nyerumbak penumbuh pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 julur ati industri air di Sarawak ianya 100% menua bisi air bersih manggai tahun 2030 ngurang ke air ukai hasil ngagai 25% ngurang ke pengawak ngena air ngagai 165 liter per kapita sehari ngau bisi margin reserve air 20%. Berita udah tu, Gabungan Parti Sarawak GPS ransing dekat ngambil pulai penduduk Parlimen Sibu maya pengawal berpilih besar ke-15 tu. Sapit Menteri Pelajar Innovation Ngau Pemansang Pengelandia 1, Dato' Dr. Anwar Rapai Madah, calon ke dipilih GPS, calon TBC Penau Ngau Penglebih ngambil penduduknya Ari Penyakal. We cannot make this seat a traditionally lost seat. Enough is enough. This time, we have good chance to win P212. Jangan sekali-sekali lepas peluang tu. We must win P212.
Ya, madah ke perkaranya, Maya Awam Media, Parti Pusaka Bumi Putera Bersatu, PBB, Pampang Nangka, Bak Dewan Kelab Melayu, Kampung Nyabur, MUC, Dituk Kenari Satu Tu Tarik. Ya, maka madah PBB, Pampang Nangka, Ndang Nakalah, Nyawab GPS Menang Bak Penduduk Parlimen Sibu. Koya, sidak dekat pesawab dengan Parti Komponen Bukai, ngambil ke GPS sekali lagi nampak pemujur, bakal badun nangka maya pengawak berpilih negeri Empai Lama. Berita diterus ke ngau pengawak Sapit Menteri Baupis Premier Sarawak perkara korporat ngau UKAS Dato' Abdullah Saidul udah ngulu ke MBSB Bank nemuai ngagai tegas Digital Village TDV sama jaya kena hari tiga. Penemuainya belak disempulang beberapa ikut pegawai unit komunikasi awam Sarawak UKAS ngau unit pengatur ekonomi EPU. Maya berandau dengan media, Dato' Abdullah Madah inisiatifnya sebagai Yeri Pengawak berenggat UKAS tegas dengan agensi perintah kebukai nerang ke langgua pemansai dengan awak pemeranak puku kebisik di Sarawak. Dari semasa ke semasa, kami akan menerima kunjungan daripada pelbagai pihak sama ada daripada pelabur yang berpotensi, yang berminat untuk datang ke Sarawak termasuklah institusi-institusi kewangan yang ingin mengetahui tentang pelbagai potensial pelibatan mereka di Sarawak dari segi apa ni skim pinjaman dan sebagainya. Dan di sinilah seperti yang Amat Berhormat Premier dalam ucapan beliau baru-baru ini bahawa pelibatan antara agensi pelbagai agensi kerajaan dan juga wakil rakyat amat penting untuk sama-sama bekerjasama secara aktif dan proaktif untuk memastikan agenda pembangunan kerajaan dan agenda-agenda lain dapat diwar-warkan, dapat dikongsikan dengan pelbagai pihak. Nambah ke Jakuya, Dato' Abdullah Madah, pengawaknya belak tahu benda nyawab ngemujur ke agik pelian ngadu ke baru ekonomi di Sarawak. Nangkanya tuai pegawai tukang wang ngau dagang puku MBSB Bank Asrul Azri Saleh maya diradau madah ke tirik berasai termegah hati ngau pemuja Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg numbuh ke organisation ngau infrastrukturnya ke pemaik rakyat di Sarawak. Koya tu pengawak pemandu mana ke digagak perintah Sarawak nyungka ke pengeramai industri di pelasa ke teknologi ngau digital di negeri itu. Kita nampak di sini banyak usaha-usaha inovasi digital involving kerajaan negeri Sarawak yang saya rasa dapat memberikan banyak impact dan manfaat kepada rakyat negeri Sarawak secara khususnya, dan kemungkinan juga MBSB boleh turut serta membantu dalam usaha-usaha mengembangkan lagi aktiviti-aktiviti perniagaan negeri Sarawak lah. Dulu harinya penatai sidak mending ke penerang hari EPU berkawa perkara pengerbai ngau pemansang ekonomi. Ke penemu mayuah TDB meri awak ngagai orang dagang nyungkak ke dagang sidak ngelaku ke R&D, akses dagang ngau perengka guna berbayar, innovation korporat ngau nambah ekosistem serta sukung reta intelek HI. Agar nampung isi berita, Kuching Jazz Festival 2022 ke dekat diatur kena ke 28 ngau 29 Oktober dekat diricah ngau penatai artis menua tumpu ngau menua bukai. Sapi Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiu Yu madah ke kelimpah artis terbilang Indonesia Afgan mensiam ayu kedatai mayanya belak berperindang ngau artis Ari menua tumpu Australia, Thailand, Indonesia, ngau Singapura. Together with him, we have this Hendrik Roting Sulu and Jasmine Bang from Indonesia as well. And from our Malaysia side, we have Noreen Aziz. She's very popular in West Malaysia, of course. And from Thailand, Pom Vit Hurit. Not easy to pronounce this. Yeah, and also we have from Australia, Freya Gabbert, Dong Wong and Ark Royer from Singapore, Leong Safir from Malaysia, Tanan from Malaysia. I believe he's
Sarawakian. From Miri. From Miri, someone local. Yeah. And another two person from Malaysia, Ushara and Kaiden. Kaiden from Kuching. Ya, madah ke perkaranya bahawa media Kuching Jazz 2022 di Kuching kena ridua tu tadi. Bahawa media nyamaga manager besar Hemisphere Corporation Seria Berhad, Mark Ferguson, madah nak ke dia tu 500 tiket sudah dijual dengan laman web www.kuchingjazz.com. Koya tahun tu pengraminya disadang dekat diguluk 2,000 ikut manusia mayuah menua tu ngau menua bukai. Our target is to sell 1,000 tickets per day or have 1,000 audience per day, so total 2,000. So far we have reached about almost 500 as of last Friday. Kita ngalih ngagai berita ri Limbang. Pengawak ngatu pesta badudun ngau lumba kerbau 2022 ngkeman diatur nyerumba menua diatur belabuh suman dari pengelekai pandemik COVID-19. Berambai ke Jakub, budaya bersatu melalui budaya pelancongan terus maju, Kok Sapit Menteri Pemansa Menua Pesisir Malaysia, Datuk Hasbi Habibullah, madah pengeraminya bela dipedak mujur, nyadi ke awak diri sebiliak, ngau kaban belayan, bayak ke Ari Menua Empu, tau ke Ari Menua Bukai, begulai ngau pangan diri. Ini adalah program yang baik. Dan dengan program begini ini juga, inilah peluang ketani untuk mengeratkan semula perpaduan, kesatuan, silaturahim. Inilah gunanya. Selain daripada kita berpesta, mengadakan program bermacam-macam aktiviti, bermacam-macam masakan, apatah lagi anak-anak kita, saudara ketani yang lama dah balik kampung untuk melihat, merasa semula masakan-masakan ketani. Inilah masanya. Itu pun setahun sekali. Ya, madah ke perkaranya, maya ngari ke Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Wan Tengah Ali Hassan, berjadi ke pengerami nutup Pesta Badudun ngau Lumba Kerbau 2022 di Limbang, empat lama tu tadi. Bapak perkara bukai yang minta rakyat di Limbang majak nyukung gabungan Parti Sarawak GPS maya pengawal berpilih besar ke dekat datai. Kita telah pun berjaya dalam penggal lepas. Alhamdulillah memasukkan dalam perlembagaan persekutuan Perjanjian Malaysia 1963. Itu sudah kejayaan besar. Sejak 63, tahun 63 sampai baru-baru ini, baru tak ada dalam lembaga apa nama persekutuan dalam anu buku ketanian ini bah, perlembagaan persekutuan tentu ada menyebut Sarawak begini. Ani tuntutan ani yang sepatutnya ada. Ani. Berapa belas perkara. Nak dulu edisi malam, gulai ngaku Gary Munau. Berita kesili lagi, tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau mbak foto ukas.sarawak.gov.my ngaku UKAS channel di YouTube. UKAS, hashtag, berkunci penerang kamat.